Non dopo? Anche Potete portare qui? perché, Oh! beh, se ti metti in cattiva, No! ti devi rubare ora, perché è No! valente, è quello che ti dà poco smola, perché mi ha detto se sì, mi sono malata, no, in quella, tengo lo stai, beh, lo si sa che mi Un tu. pacchetto di internet, po'! Dengar kau ni! Susu! Dok, orang nak tahu macam mana keadaan sakit sihir tu. Oh, kita share. Bila buka ni malu pula lah. Tak apa, kita nak buat. Tak nampak tu. Ah, sudah. Tak nampak aku ni rajin lah. Buka, buka mai tu. Buka ayak, mai ayak bomoy, bomoy barang apa? Ah, okey. Tak, lima orang bagi dia. Dia mai barang tempat muntah ni. Kludo barang banyak-banyak. Tak boleh tau. Oh, adik. Jadi macam mana? Dia gangguan dalam badan. Tak sihat. Mai melakukan rujuk saya tu. Ya insya-Allah, tu kenapa bunyi benda teriak jerit-jerit? Ai. Tak ada pun. Dah. Safety ya. Hari ni lampu tak ada noh. Hari ni lampu tak ada. Punya punya hangat noh. Tak tahu nak apa. InsyaAllah kita nak menolakkan rawatan insyaAllah. Ya, Muhammad Faridwan Dewan daripada Pusat Rawatan Nur Zikir. InsyaAllah. Bila nak main tahun ni? Jom, malu lah. Malu lah. Segan. Segan. Duk kulim kalau duk bagan. Oh. Oh, dekat ni. Ambil dekat ni. Ambil dekat ni. Segan, susah nak ubat. Ini, cawan masuk. InsyaAllah. Buka tangan elok. Belum ni pi cek apa kata apa? Saya pun miso. Suami tak ikut mai. Mu tak sayo. Lupa ulat. Ulat bawah tapak kasut. Tapak kasut apa? Suami. Suami. Ulat tu putih tu bunga gemuk-gemuk semua. Yalah macam ulat sampah ha. Dah gemuk-gemuk tu ulat buah tu kan macam ulat sampah tu. Ulat sampah lah. Lepas tu saya pukul ulat tu ulat tepung oh, busuk bangkai. Busuk sangat. Ya. Dalam mencari dalam kawasan rumah Mahabat Aksa. Hari-hari saya dah basuh pun lantai cuci memang tak ada apa. Semut lipas apa semua tak ada cicak pun tak ada cari tu pasu-pasu bunga aku sekitar kawasan tu longkang mas tak ada lah bakar-bakar apa ambil sini masuk dalam rumah tu sini bau kat situ bau kuat saya angkat kat tapak kotak suami ada kelumpuk kelumpuk apa tu ulat tu kan di tapak di kasut tu tapak kasut tu tapi susah makan apa benda kat kasut tu pun bersih macam tu saya pukul memang saya pukul mati lipas macam tu supaya dia bisa rapi dia jangan pukul aku tu kalau tu tengok ulat apa saya pun tak syok ni kan habis jadi satu badan saya masuk hospital seminggu masuk hospital seminggu macam tu macam kok kan habis ni saya ada gambar semua lah saya seminggu lepas tu masuk hospital seminggu tak ada apa lah saya doktor cek tu semua doktor ni semua semua lepas nak kita nak kata apa semua tak ada apa kan doktor cek tu semua doktor jantung pada laman pun semua tak ada apa semua lepas itu mesti allergic tapi lepas yang lebih allergic tu puas hati satu badan dan tak buah dia ni buat buat tu biar yang belakang sikit semua meh buka tak buat tangan meh dekat sikit tak buah tahun ni tu dah kau tiga kali empat tu kali tak buah kau tengok tu istighfar tiga kali niat ya Allah tuan ku aku main sini nak berubat kerana mu ya Allah minta keluar apa dalam badan tubuh badan ku kalau ada sihir di atas tubuh badan ku minta keluar InsyaAllah tuan-tuan sendiri yang di rumah boleh ikut sekali no? InsyaAllah A'udzubillahi sami'il alim min syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. فلما ألقوا قال موسى ما جبتم به السر، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وخرج الجن كلوا اسمو عمي تو بكت انتهى تو كلوا اسمو apa yang dalam perut semua keluar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi insya-Allah nanti kita akan pakai jurus Qul huwallahu no, jurus al-ikhlas. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jurus Qul huwallahu ahad ni, jurus al-ikhlas ni memang kuat no. Segala apa ada dia ketembak dalam badan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Insyaallah. Keluar. Keluar semua. Kedak lagi aku baca lagi hang sakit ni jin. Baik hang keluar semua, hang buat keluar semua bisa dia semua aku nak hang keluar. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Allah. Bismillah. InsyaAllah. Siapa sakit perut? Ada muntah, ada darah tak sihat no? Ada darah tak? Ada. Ada darah? Mana tengok? Tak bawah. Muntah darah tuan no. Muntah. Ambil. Muntah tu. Sihir ni kalau kita bagi Allah muka keluar nampak. Sihir ni tuan, dia kena jurus Allah ni. Out lah. Out. Keluar.
Dia akan krem di perut tu sebab dia duduk tarik. Dia duduk tarik semua apa dalam badan tu. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa hudal arwahi wa ghizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Dengar suara macam suara bahasa. Syah meh. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Ha, petek tek TMB rawat lambat ni. Keluar semua bisa dalam badan ni. Tidak ada hak untuk engkau di sini. Balik daripada tempat kau asal. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah la yuslihu amla muslim. Yaqullahul haqqu bi kalimatihi walau karihal mujrimun. Jangan tunjuk tok saya pun nak muntah ni. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'a ismi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samia'un wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Ini ambil kain tak tengah belakang tok kita. Niat dari perut sampai ke dada buat keluar habis semua. Tok di tengah-tengah ni. Sini, tok macam ni. Niat pasok dia daripada perut dia, tarik keluar semua habis. Okay. Dari perut sampai ke dada, tarik keluar. Lagi. Sakit kepala teruk. Ha, ramai yang sakit kepala tu. Tu niat putuskan segala ikatan di pinggang. Putuskan. Sakit pinggang ah. Okey, sudah. Tahu. Mai tengok ada darah tak tu puan. Okey, tak apa. Simpan. Puan, yang ni benda ni kena buat kena kenyok lah. Nanti saya beritahu lah. Nanti macam mana nak muda apa tu. Teruk lah. Tak apa, pergi duduk belakang tu. Relax tu. Sebab dia ni buat semua beritahu cara nak mandi apa semua lah. Mai abang pula, mai. Ni ambil. Ni ambil. Adik. Buka tak tunjuk lah. Nak tunjuk boleh. Ambil, jangan buat tu, buat keluar kena besi-besi. Rugi je. Ambil besi je. Mana tu dia ni? Semai lah. Sakit apa? Memang dekat air. Tuduk malu. Nak pakai? Pegang. Tak ada segam. Kau nampak orang tak tahu apa dia? Ha? Dekat. Buka amai. Amai dekat air. Ha? Amai apa? Eh, nak berubat tu buka amai je nak. Tak nampak muka lah. Amai dekat air. Lagi dekat air. Tak nak pakai mask, kena pergi hospital lah. Baru pakai mask. Amai dekat air. Lagi dekat air. Lah, takut lepok lah. Amai dekat. Tegan apa pun kau nak suruh berlaku. Amai dekat air ni. Dekat air. Laki je pun. Amai dekat air. Amai. Loh, saya nak pegang tengah jauh. Amai dekat air. Haa, dekat lagi. Macam mana sejuk tengah-tengah ni? Boleh apa? Ha? Tak ada masuk muka ni. Muka saya. Amai dekat air. Ah, tegang kan, takut ni main dekat air. Tak nampak ni saya nak berubat payah. Ha, tak ada, ambil balik. Okay. Duduk. Sakit macam mana abang main? Dia masuk dalam badan lepas tu dia main. Buka beg.
Dia kacau. Dia main. Macam mana? Dia main balik. Lah, duduk gustan belakang pula dah. Aduh. Main dekat. Main dekat. Haa, okey. Padahal. Kau nak nampak muka, tak nampak lah. Kakak lah yang tak nampak muka. Okey, padahal. Buang-buang, tak, bukan. Dia dengan buang-buang tu, dia main balik. Main balik? Haa, macam mana? Haa, macam mana? Pasal dia tak lerak badan, letak-letak badan. Tu. Ni bisa buat sejuk kan? Ni panas kan ni? Dah rekod tu tak? Rasa letak badan ni, rasa tak. Dia dah keluar pun rasa letak badan. Letak lah. Untuk dia letak momen rapat tu. Haa. Bukan tuan-tuan, tangan dia pun sejuk ni. Sejuk tu badan, padahal hangat ni. Elektrik tu tak? Dia sejuk, kita punya panas. Kau terbalik. Istighfar je tadi. Oh, sudah istighfar, aku tak ingat. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, tuanku. Aku nak berubat ni. Kerana-Mu, ya Allah. Buanglah segala apa dalam badan. Pejam atau? Ni buka duduk tengok. Oh, sejuk kan. Oh, kaki pun sejuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa. Tutup mata, tutup mata. Pejam mata. Astagfirullahaladzim. Han balik ya. Nanti balik ya. Kawan kata tak tunjuk muka, han tak percaya aku. Okey. Ha. Dia segar lah. Tak tunjuk muka. Muka aku insam lagi. Tu aku tunjuk muka aku ni. Ya, balik kan. Pejam mata, han tak percaya aku nak berubat ke mana. Tak percaya. Ha, gil kan. Macam macam orang. Bismillah. Allah tak aku tergelok lah. Aduh. Tak tunjuk muka, ham percaya aku lah. Haa, percaya. Tak tunjuk lah kakak ham. Tak muka. Tak ada keluar lah muka kakak. Tentuk mata. Lah dia buka mata pula dah. Allahuakbar. Lah dia berkejap pergi belakang pula. Memang dekat. Bukan. Dah nak buah. Di segar masuk benar. Ni kau hai. Kau. Ono wa. Bapa bola mau ni kau. Mau. Insya-Allah. Pejam tak bismillah ni ada lok nak keluar kan. Tak menawak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم فلما ألقوا قال موسى ما جبتم به سر إن الله سيبتله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون هنكلوع لما دانه بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق كلوع بسم الله أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا
wa anna dhanna an la taqula al insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Mana letter ni? Kau masuk. Ha ni masuk kena umel bihi. Nanti boleh buat untuk saya ni. Saya dapat alamat ni. Kayu ni. Ha. Masuk umel bihi. Tadi saya bagi ni, saya bersipok-sipok saya bagi kat tengah santau, keluar ambil kecoh ni. Sebelum live tadi. Tiba-tiba saya cari ya. Ha, kita gunakan kayu ni nanti insya-Allah. Ini kita try yang satu ni. Sedut. Tak ada, dia kena booking ya bang noh. Ha, sedut-sedut ke hidung. Sat lagi sat, tunggu sat bagi dia ni sat. Sedut. Sedut ni, sini. Sini. Ha, sedut, sedut. Ha, sedut tengok. Tunggu asap dia naik. Buih, buih sikit, buih sikit. Ha. Ha, okey, sedut. Ha. Ha, kelak. Kelak. Muntah buat kelak. Ha, pusing belakang badan tu. Main belakang, main belakang. Badan main belakang. Haa, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Qul uhuya ilayya annahu istama'na faru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa'amanna bih walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhanna an la taqula al insu wal jinnu ala Allahi kaziba. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Keluar lagi. Keluar semua. بسم الله الرحمن الرحيم فلما ألقوا قال موسى ما جبتم به سر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. Jual tu nak beli nanti insyaAllah nanti. Masyur dengan berubat. Buat-buat masyur. Seduk ini. Ha, seduk ini. Seduk eh. Pekuk tu seduk. Mah. Masuk jenuh. Sakit perut. Sakit dada. Benda ni ni sekarang kat mana? Tak apa, tak apa. Buat masyarakat buat. Buat masyarakat bagi tarik dia keluar macam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
قالوا إنا سمعنا قرآنا يهدي يهدي إلى رشدي فآمنا به وأن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظن أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع شيء في الأرض ولا في السماء الله وسلم عليه اقرا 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 Limau main berapa biji eh? Kau tak habis berapa biji ni limau? Tak apa. Tuan yang tak booking kita tak boleh buat tuan. Kita buat yang mana yang boleh booking saja. Okey tak apa rehat tu. Aku simpul pasir tu kan nak muntah duduk dalam rehat tu. Apa? Kuat sikit perut. Sakit perut lah. Apa? Sakit perut lah. Limau ni nanti buat 3 hari kok. Limau. Ah, buat nanti sekali dia ni beritahu. Potong 3 biji 3 biji buat mandi lepas asap hari-hari lepas asap. Hang kerja adik. Ha? Hang kerja. Macam mana ya Allah buat LGM ni pun lambat lah macam mana macam mana oh my body macam mana my Alhamdulillah insyaAllah tu ada sesuatu di langsir kuning tu ai ah, biasalah tentang tempat-tempat jin ni panas tak ada elektrik tuan tak ada current hari ni. Oh, nah. Masa duduk berubat dah. Oh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala fi samai wa huwa samin alim. A'uz bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq. Ang keluar ah. Hanya kan duduk lah badan ni. Siapa hantar amai? Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha ikut tangan aku tarik keluar. Ikut pi. Aku duduk gunung jerai ah. Bukan yang aku tarik ni di badannya Allah. Aku tarik jin dari kok jin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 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 La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Tok pin nombor telefon tak apalah nanti insyaAllah nombor telefon ada tuan tapi susah lagi so, ni banyak tuan saya minta maaf tu mak dia ni lebih jawab orang main tak ada nombor tuan-tuan boleh tulis tak boleh buat dah main-main kan ni nak berubah ni habis lah video lah habis lah ikat sampul tu oh siapa oh CD bila tu main dia kata tu main hari ni tu tak sedap telefon CD so tunggu sat siapa dia? CD suruh main siapa dia? Dia pun tak kenal CD tu. Dia kata putih kukurun dalam CD tu. Oh, eh, tak kenal macam mana join nama CD? Tak kenal CD. Bagi tahu nak buat mandi apa semua tak nak nak halo. Salam. Ini
Ada sini suruh ada orang mai berubat malam ni. Ada. Hello. Allah Allah ni macam. Ini buka pun tu kita pasal terlalu ramai kita tak boleh nak buat banyak sangat. Blackout ni blackout. Bukan kata saya tak mau buat. Hello, Kanko Sidi. Ha. Ada Sidi suruh main ni? Tak ada kan? Nama apa dia ni? Ha? Ada ke kau? Ha, saat nak dia cakap dengan Sidi. Tak boleh cakap. Tak tengok bayang untuk pun dah takut. Ya. Sihir lah. Sihir ni tak tahu lah sihir pun, tapi tengok sihir. Ni ada benda menumpang ni. Tak apa, nanti kita buat. Cuma kok sihir nanti kena umai nyok apa nanti saya beritahu ni. Ha? Ya Allah, saya tak beritahu siapa dia buat lah. Tapi macam mana saya tu, macam mana? Pasal apa dia buang dia rumai tu? Kena lawan, kena lawan dia. Nanti kena pemutih nanti. Kena pun buat, kena buat, buat pemutih. Masuk. Kan lagi lah. Nanti buat, nanti kok isi. Haa, sendai yang kok dia lah. Tak apa, nanti Zat, nanti tunggu dia ni, tunggu Zat. Jangan, kenapa ada generator, kena ada generator satu tu. Tuan, saya ni pun bukan ada banyak duit kan, tuan nak beli generator tuan. InsyaAllah nanti dah ada rezeki kita beli generator tuan. No? Kita sini bukanlah lawatan cah orang beribu-ribu tuan. Saya sendiri pun dekat-dekat ni yang tuan. No? InsyaAllah. Tolong kipas tu berpeluh hari, berpeluh kan tuan. Allahuakbar. Doa-doa lah tuan, semoga murah rezeki insyaAllah. Saya berubat ni bukan saya nak kaya tuan. Buat saya beritahu, saya nak tolong orang kan. Boleh ni, boleh ni. Tak pernah, pernah. TMB pun lama, tu lah TMB pun tak tahulah pasal apa. Betul. Ha? Oh, daripada petang tadi. Tok Boh lilin satu, Tok Boh dah lilin-lilin pun tak jadi apa. Tok ada jual batu tabasyir tak? Ada-ada kat Basyah dah. Noh Basyah. Ada, nanti kita buat jual, nanti kita buat jual. Saya sendiri pun minum ayak tabasyir tuan. Nak tunjuk kat tuan-tuan mana ada ayak ni. Oh ni. Saya sendiri pun minum ayak pandaman tabasyir. Oh, saya tak tahu lah. Tak tunjuk. Tengok tu. Saya ni batu tabasyir tuan-tuan. Saya sendiri pun pendam minum ayak tabasyir ni. InsyaAllah. Bagus. Ayak tabasyir ni bagus. Dia energi sikit pada kita. Nanti lah saya suruh Amar Syah cerita detail lagi tabasyir ni nanti. InsyaAllah. Oh, penat. Dia ni? Macam mana? Macam mana? Tak apa, sebab ni nanti saya ambil tarik-tarik. Tak apa ni. Ni, bagi tahu kok ni kena buat main nyok apa tulis. Buku. Macam saya tak tahu apa yang main kok tu. Ha? Nanti main kain putih ya, saya nak memutih. Dia ni aku. Nak lah, lepas ni kena main buat nyok. Adik ni kain putih, kain putih satu. Setengah meter ke, satu meter boleh. Tu nak memutih. Tok jual batu lengkap dengan pengisian sekali tok. Ai. Pengisian buat sendiri insya-Allah. Dah lama ke bergelap ni, lama daripada petang ni tuan, tuan faham tak ada perkara daripada petang ni saya punya hangat tuan nak abang ni. Dengan berubat pula. Tadi kayu apa tu? Kayu tadi kayu nama apa? Kayu dia ada apa Masya? Ha? Mengkunyit tuan. Ah, bukan kayu kunyit hak lembek itu tu tak. Mengkunyit kayu dia. Kayu mengkunyit tuan-tuan. Insya-Allah bagus. Tapi kena buat dulu, kena sipak atas dia.
Masya-Allah kita tengok insya-Allah. Kayu mengkunyit. Terbaik tu debat dengan dia. Baiklah, saya cuma mempertahankan ulama saya tuan-tuan, saya mempertahankan Pak Sumit saja insya-Allah. Daniel tu apa? Daniel tu budak saya. Al Zalzalah. Kalau baca kembalikan sihir balik ke tu, wallahu alam saya tak tahu tu. Saya kena kata wallahu alam. Tok nanti tengok WhatsApp noh. Saya WhatsApp pun saya tak balas, orang lain yang balas. Minta maaf lah saya bagi tahu siap. Ah depa akan balas pelan-pelan. WhatsApp tu yang masuk 4000 tuan, mana nak dah baca satu-satu. Tok tang mana tok berubat. Di pusat rawatan bidung. Saya kena buat takat masa yang mampu, saya tak boleh nak buat lebih. Insya-Allah pindah rawatan tempat-tempat lain pun insya-Allah. Pindah rawatan tempat-tempat lain pun sama juga, bukan main kat saya sembuh. Allah Taala beri sembuh tuan. Mana pusat rawatan pun insya-Allah ada. Ha, boleh hadir tengok siapa-siapa pusat rawatan ada. Yang ada ni boleh hadir, boleh bagi tahu tengok nama pusat rawatan. Pecah peluh nampak. Pecah peluh Haji dia oi. Telefon Ustaz TMB ni buat lambat kan, sampai aku santau TMB ni. Hangat lit-lit ni. Allahu akbar. Tok minyak sarah aja ada, nanti kita buat. Ustaz, saya tunggu basyah, basyah. Orang tanya orang basyah. Mai basyah, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah minyak nanti kita buat lah, akan buat live dengan Tok lah masa nantilah. Minyak sarah berbentuk macam mana? Ya, berbentuk minyak sarah. InsyaAllah kita buat sekali lah. Sarah. Jadi kita nak jadi tak boleh. Tapi insyaAllah masa terdekat ni lah. Mungkin kalau kena tu tabasyir minyak. Tabasyir bagi dia minum, okay, minyak bagi dia sapu. Cepat lah. Yang selalunya daripada pengalaman Abang Syah dulu lah. Macam tu lah kita buat. InsyaAllah yang hak sembuh tu ramai lah saraf. Boleh tabasyir banyak ya Abang Syah? Ya. Ada ya banyak tabasyir? Ada. InsyaAllah ada. Kita buat aja lah pun siang. Ya. Jadi saya stok tu pun untuk nak tolong orang ya. InsyaAllah lah. InsyaAllah. Baik. Ya. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insya-Allah tuan-tuan, Masya-Allah bagi tahu lah. Ini panggil orang ni pula meh. Nasir. Kerja jadi tak boleh buat kerja. Betul lah, buka-buka mas saya tak nampak kau. Taklah pakai. Pakai kepit. Okey. Apa kecil kena picit. Okey. Kecil ni lah. Dari mana bang? Dari Kuala Lumpur. Oh, Kuala Lumpur, okey. Saya nak buat kerja jadi mengantuk. Okey. Lepas tu apa? Jadi macam fikiran tu jadi terganggu. Terganggu. Celaru tak boleh buat kerja. Nikah dah. Ah, dah kahwin. Isteri. Isteri. Okey. Lepas tu sakit-sakit badan. Lepas tu saya tengok macam ada macam orang tak suka saya. Sebab tengok macam anak buah. Ojo apa? Duk ojo tau lah. Saya kerja engineer. Oh, engineer. Itulah dah 3 tahun saya rasa kot. Macam tu. Tapi saya ingatkan tak ada apalah biar, tapi tengok Lili jalan lagi tu. Lagi saya nak buat kerja lagi. Memang tak ada buat kerja sekarang. Bukan nak buat kerja. Sebelum ni duk ikut live berubat pun ikut tu. Ada. Jadi macam mana masa duk buat live jadi jenuh? Tak ada apa. Tak ada kerasukan pun tak ada. Tapi saya ada berubat juga tempat lain. Tapi itulah dia cakap ada sihir, tapi dia baik sekejap lepas tu. Jadi balik macam tu. Kau diri yang jadi macam nak jadi apa? Zaiti ke? Tak tahu, rasa tak. Tak? Rasa tak. Oh, tak nak kerja tak apa? Kalau buat benda lain tak apa. Oh, benda lain okey. Buat kerja tak boleh. Ni ambil pasir setiap main. Meh buka tangan tu. Dekat air tu, bang. Dekat.
Kau kuah tangan ni? Betul lah. Lembutkan tangan. InsyaAllah. Biasa orang. Lepas apa? Nervous? Nervous ke kot? Tenang. InsyaAllah istighfar 3 kali. Istighfar derah sikit. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Okay, niat ya Allah ya Tuhan ku. Ya Allah ya Tuhanku. Aku datang berubat ni kerana mu ya Allah. Aku datang berubat ni kerana mu ya Allah. Keluarkanlah segala apa dalam tubuh badanku ya. Keluarkanlah segala apa yang dalam tubuh badanku ini ya Allah. Bismillah. Auzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zalladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi. 'Alima ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la ya'uduhu hafzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azhim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Falamma alaqaw qala Musa ma jibtum bihi sir inna Allaha sayabtiluh inna Allaha la yuslihu 'amala al-muhsinin wa yahqullahu al-haqqa bi kalimatihi wa law kariha al-mujrimun. فلما ألقى قال موسى ما جبتم به سر إن الله سيبتله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وهو الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. يا الله يا Tuhanku, keluarkanlah segala sihir ya Allah jika dilakukan di atas tubuh badannya ya Allah. Ya Allah, jika ada sihir yang telah dilakukan di atas tubuh badannya ya Allah, jika ada sihir yang telah dijampi di atas tubuh badannya ya Allah, jika sihir telah dibacakan di atas tubuh dan gambarnya ya Allah. Ya Allah, Kau yang Maha Kuasa, Kau yang Maha Penyembuh, ya Allah. Tunjukkanlah aku, ya Allah, jin-jin sihir ini, ya Allah, dan tubuh badan ini, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tahassantu bizil mulki wal malakud, wa'tasamtu bizil izzati wal jabarud, wa tawakaltu alal malikil hayyil qayyum al-halimil ladhi la yanamu wa la yamut. Dakhaltu fi hirzillah, dakhaltu fi hibzillah, wa dakhaltu fi amanillah. Bihakika fahaya a'in sod wabiha mim a'in sin qafumin wala hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Baca jenuh. Nak baca ni waktu jenuh? Tak tahu apa. Tapi tu tangan gegak. Tak rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد Pejam tu tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau masa nampak bayangan apa-apa, beritahu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Tunjukkanlah ya Allah jika apa yang dalam tubuh badan dia sendiri ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya. Ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram, ya dzal jalali wal ikram. Bismillah tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Bismillah tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Bismillah tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Bismillah tawakkaltu ala Allah wa la haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. اللهم يا حي يا قيوم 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 يا ذا الجلال والإكرام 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 قوم ده والله جن غير ما بقى ترى ما بقى pelik ya, tak ada apa baca, tak ada apa pun. Sudut tu, ambil sudut eh, sudut hidung papak sikit tu. Pedih ya? Pedih. Sikit. Masa orang tekak? Masa alam. Masa macam mana? Tekak je lah orang tu. Pedih. Sikit. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sebelum ni tak bisa jadi macam ni? Sebelum ni saya buat tak tahu ke. Saya buat tak kisah sakit kaki pun, saya buat tak kisah ke. So yang kerja-kerja tu kalau ngantuk saya tidur. Lepas tu bangun, lepas tu boleh lah buat kerja. Bisa tak? Bisa nak pergi kerja tu rasa macam nak accident atau lelap tu, tak ada. Tapi bila pergi, sekarang ni saya kerja dekat rumah, dia alternate rumah dengan jabat. So kalau dekat rumah tu memang memang ngantuk sangat lah. Kat office tu saya boleh ngantuk, saya pergi minum air, pergi jalan. Kalau kat rumah nak konsentrate kerja tu memang tak boleh, kena saya pergi buat benda lain, tak apa pula. Takut guna ain lah, ain. Oh, ain, insyaAllah. Tak apa. Apa, bawa apa dia? Bawa bahan apa? Saya bawa air, limau. Limau, beritahu cara nak mandi buat semua. Kalau boleh, saya suggestkan ambil minyak, bisa try tak minyak ni? Tak. Ambil pakai dulu. Untuk kuat semangat sikit. Sebab kita kuat ain lah, penyakit ain. Ain ni hasad leki mata orang, kita tak tahu. Sebab tu bila dia nak pergi kerja, jadi down. Tempat lain okey. Ain tu punca daripada tempat kerja tu. Orang duk tengok kita tak senang, orang duk rasa tak puas hati kita. Kalau kena penyakit ain, dia tak sampai ke tahap sihir. Sebab tengok tubuh badan kamu kuat, badan orang kata, orang kata boleh hadapi lah. Tak si mudah jatuh lah. Tapi kena hati-hati, kalau dia jatuh sekali teruk lah. Start dia kamu tak boleh kerja apa lah. Ain ni bahaya. InsyaAllah buat yang tu, insyaAllah. Satu RM25 lah. InsyaAllah dia beritahu dia ni, akan beritahu Mak Abah hidup kat sana. Ni banyak dekat dia ni kan? Buah ni kat bawah. Ni depan apa ni apa tu? Ha? Depan ni dari mana? Saya pergi dari Penang. Kat Terengganu pun? Tak pergi ya? Kalau rumah boleh ni ya? Kalau nak cek sebab dia sana sakit badan. Tu baca dia atau apa tak puan? Pasal baca kat suami ada sikit rasa apa? Tak ada apa, tak apa, insyaAllah. Minum yang dulu tengok, insyaAllah. Tunggu sat, saya nak rehat sat. InsyaAllah tuan, panas. Item mana? Item apa? Kuasa mak. Item jom. Untuk merawat malam saja, ya, ya, merawat malam saja, insyaAllah. Jangan mandi dah. Kenapa dia pakai ni tu?
Bang buat main bawah biji bang. InsyaAllah nanti saya nak rehat saat saya masuk. Saya pakai lima nipis doang. Saya mandi, bawa main tujuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini saya jumpa lagi doang. Ini ada 9 biji, saya ambil 5 perut aku dalam ni. Buat 3 hari lah, buat lepas asap. Cara mandi, bang belah limau tengah. Belah limau? Belah tengah limau. Bagi dua. Perah dalam mesin. Lepas tu, buah dengan garam segenggam. Buah ayat penuh. Perah macam biasa. Lepas tu, baca lah. Lepas tu, baca Al-Fatihah. Baca 3 kul, ayat kursi semua. Lepas tu, masuk bilik ya. Mandi macam biasa tu, macam nak mandi pergi kerja kan. Masuk basuh badan, sabun. Mandi hatlah kan. Bilas tak payah bilas lah. Menghadap kiblat. Ini ya Allah kau buang kelas segala benda yang tak elok dalam badan insyaAllah. Tu yang limau ni gosok-gosok kat badan. Habis yang mandi, limau tu rumah kat luar. Yang bagi ada dalam rumah. Sebab dia bisa-bisa dah sedut dalam limau lah. Kena buang luar. Buat selama 3 hari. Dia pasang insyaAllah. Kalau ada masa tu, rasa apa-apa ke datang lagi sekali ataupun... InsyaAllah kalau rasa ada beritahu ni insyaAllah. Nombor saya dah ambil ya? Yang itulah saya WhatsApp yang apa? Yang 024 lah. 024. Okey boleh insyaAllah. Air ni minum macam biasa tak? Yang ni air ni minum ke ataupun? Ini minum. Oh bukan buat mandi tak je? Tak. Yang mandi limau dengan garam je? Limau dengan garam betul. Itu saja insyaAllah. Apa nak balik KL tu ya? Balik KL tu. Kati mah. Tak ada tidur hotel mana? Tak ada. Esok kerja. Boleh insyaAllah. Kati bang. Okey, minyak dah ambil dia? Ha, cara tok dah ajar cara pakai. Cara pakai macam ni abang letak kat urat besar ni ada 1 2 3. Letak urat besar ni 1 2 3. Pas sapu. Sapu dulu. Sedut. Sedut hidung. Atau tahan jap, hembus 5 minit. Buat 3 4 kali baru sapu di badan. Lepas tu nak pakai macam biasa tak apa. Tempat-tempat sakit eh insyaAllah. Sapu kat badan lah. Sapu-sapu kat badan. So, kalau orang merasuk pun selalu pakai minyak insyaAllah. Dengan izin Allah insyaAllah. Okay, insyaAllah. Sama. Syakila. Air. Air tu saya. Macam mana? Aku cakap kan. Oh, dia tak main tak tahu. Tak ada apa? Ada. Pergi buat lah. Salam. Nak buat ke single ni tu. Tak buat apa nak beli. Nak ajak pergi kami bang. Ada match. Mana? Ini dari mana? Penang? Gurun. Oh. Sikit bawah kot. Siapa dia? Main luar. Ni tak ada muntah kan? Ni? Tak ada muntah kan? Tak. Okay. Nak kot selit tu. Kepit tambah jauh. Nak tengok apa dia aku taruh. Ya, jadi macam mana? Selalu mimpi. Mimpi baby. Mimpi baby? Susu. Selalu mimpi. Kalau macam mimpi tu, kadang tiga malam tu benda yang sama. Dia kalau kata mimpi baby, bayi, nyusu ni selalunya berkaitan kau. Tu lalu dulu sebelum ni sakit dalam perut. Sakit sangat-sangat sampai tak. Dia ada kau tidur macam dia terletak kaki sendiri. Ada. Sakar tu. Tu kalau tanda-tanda sakar lah tu. Tuan-tuan tu. Dia jaga pun sakit kat sini. Ada lebal. Sebelum ni ada. Dia sakit lah. Tak cepik. Tak cepik. Tangan tak bengkok pun. Tangan tak bengkok. Masuk.
mimpi cara tu kak. Memang selalunya berkaitan dengan sakok. Dia terkejut kaki terhentak tu memang selalu sakok. Astaghfirullahalazim alazim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ilaha illa huwa la quwwata illa billah yani astaghfirullahalazim alazim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ilaha illa huwa la quwwata illa billah yani astaghfirullahalazim alazim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ilaha illa huwa la quwwata illa billah yani ya Allah kerana mu ya Allah. Allahu Allah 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 محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم على محمد قلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور بصر وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم إني أهتدت بدرب له طوله ما شاء الله خفله لا إله إلا الله بابه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شفه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهطمنا من بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورون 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 وآية. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جبتم به السر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جبتم به السر إن الله سيبطل إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. فلما ألقوا قال موسى ما جبتم به السر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Puasa macam mana kak? So, sebelah. Sebelah, angkat tangan. Angkat tangan macam tu. Straight. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi 'ala ma bayna aydihi wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hibzuhuma wa huwal 'aliyyul 'adzim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma alqaw qala Musa ma jibtum bihi sir innallaha sayubtilu innallaha la yuslihu 'amala al-musri wa yaqullahu al-haqqu bi kalimatihi wa law karihal mujrimun. قل أوهي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى رشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أهدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لا تقول الإنس والجن على الله كذبا وصلنا منتهى لا تدعو أصدقنا So, nak kebas lenguh dengan sebelah ni. Lenguh tangan sebelah? Ya. Pusing ni, pusing. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Biasa putih sakar ke tak? Tak biasa lagi, no? بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله يا الله بسم الله يا الله بسم الله يا الله بسم الله يا الله شو عنك تمام angkat dengan lip kuang kuang lalu nak rasa kat sini je turun tak apa abang bawa limau apa semua kan bawa bawa limau semua saya sini habak mandi kena tonyoh di mana sakit semua lah buat lepas asap mandi tak apa dia ni beritahu insyaAllah mai insyaAllah buat mandi mai siapa dia mami yang dia kena lah Semoga doa semua tuan sekalian insyaAllah. Panah yang tuan panah. Panah dengan lapak modal. Mai siapa dia? Mai mami pindah ke pada anak lah siapa dia? Siapa dia nama apa? Ini. Ni mami ya. Siapa dia? Mana? Siapa dia pindah? Ah, mai. Dia tak tahu nama dia bang Mami Pinang, saya bagi Mami Pinang. Kasihannya tu sahabat-sahabat, ya Allah, itulah nak buat macam mana Mulia Haziq. Panas ni, buat macam mana? Gelap tak ada elektrik. Elektrik tak ada. Pecah peluh pun ni. Tak buat pun kesian kau orang. Mai. Ya, sakit apa? Ya. Saya ada tengok dekat tempat dia memang senang lah. Ha? Dia ada orang buat kat dia lah. Buat apa? Dia ada orang lain, orang kedua. Dia ada, ada standard like notes. Itu? Apa tu dia bila ni dia macam hangat lah. Ada rumah pun macam tak apa nak selesa post semua lah. Dia orang Bangla. Dia balik sana, dia kahwin. Dia kahwin tak dia tak. Orang Bangla. Tapi dia dah macam ni. Dia kau dia balik tapi tak tahu dah dia dah sama ada dia kahwin ke tak kahwin tak tahu. Tapi balik mai dia buat lebih kurang lah. Dia buat apa? Satu, dia macam tak setuju dengan kami lah. Begitu? Sedangkan saya dah ada anak lima. Dengan dia. Dengan dia, kahwin lama dah. 20 tahun dah.